Hai, Assalamualaikum everyone. Hai, Assalamualaikum semua. So, hari ni Kamal nak... Kamal lapar. So, hampa dah makan ke semua? Dah makan ke? So, Kamal nak buat reviews. Dia dah nampak dah. Kamal nak makan laksa Thai. Satu tepawai ni, dalam tepawai ni. Dia nampak laksa Thai. Besar ni, selalunya tepawai kecil je. RM3 ni tepawai besar. RM5. So, Kamal nak try dulu. Laksa Thai ni, Kamal beli dekat DF Food Station dekat Batu 22 Yan. Kalau orang Yan daripada Guat nak balik pergi Sungai Yan, apa akan perasan lah dekat belah kiri tu ada DF Food Station. Apa boleh beli kat situ. Dekat situ macam-macam ada jual. Ada kuih, ada jual dessert, ada jual macam-macam lah. Ada tahu bergedil lah apa. Kamal selalu beli kat situ. Dia bumbu banyak. Ni laksa Thai. Macam-macam portion dia. Dia ada telur, dia ada sayur, dia ada tu timun, dia buat cabai kering, dia buat toge. Lepas tu macam-macam. Telur separuh. Ni kuah dia tak cerai, kuah dia pekat. So kita tuang kuah dia dekat laksa ni. Saya nak tunjuk kat hampa. Tu pun kuah dia banyak dah bagi ni sampai dia penuh dah terpawai. Ni ada lebih lagi. Tu dia tu laksa dia. Hampa tengok tu. Ha. Pekat tak cayak macam ayak sungai pun dak. Pekat. Ha. So kita dah tengok dah nampak menyelerakan je kita rasa. Tengok macam mana. So kita nak rasa ya ni pun tok. Bukan dengan kicap dulu sebelah ni mah bagi kosong sikit kita nak fokus dekat laksa Thai kita. Ni ada limau. Ha, kita picik. Kadang setengah orang ada yang suka makan dengan limau. Ada yang tak suka makan dengan limau. Tapi kadang suka bubur limau. Tapi kadang-kadang ikut jugalah. So kita nak try. Laksa dia. Tada, besar. Ha, power dia besar. Okay, so kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Penyelit garam. Ni sedap ni laksa dia. Bukan biasa-biasa. Sedap weh. Memang sedap. Kalau hampa main daripada gua, hampa straight nak pergi ke Sungai Yan tu, hampa tengok belah kiri sebelum Lehman Corner. Nama kedai tu FD Food Station. Dia tepi kedai je. Dia ada letak meja. Lepas tu kat depan dia macam-macam ada. Ada kuih, ada kuih muih lah paling banyak. Lepas tu dia jual macam-macam tu tau. Lepas tu orang yang banyak juga yang pergi letak kat kedai dia. Lepas tu salah satu je yang kamu nak try yang ni lah. Laksa Thai ni. Sedap. Sedap. So orang cakap banyak, kamu nak sambung makan. Ha, ni bukan daripada kedai lah. Ni daripada buat sendiri. Sedap weh. Dia rasa lemak cukup, masa cukup. Semua cukup. Siapa dia hantu laksa boleh matra laksa Thai pulak. Hari ni kalau orang makan kedai orang cari laksa utara. Laksa utara memang kita tahu lah, memang sedap. Dekat kedai tu pun ada jual juga laksa utara. Laksa Penang. Sedap. Lepas tu kami nak try tadi piket. Kedai tu dia pun rajin dekoh dekat orang tau kalau kita beli dekat dia. Lepas tu dia bagi lebih satu, dia bagi kuih lebih satu. Tak tahulah kami selalu pergi kedai dia.
Kami ada pergi kedai dia selalu bagi. Sama nak rasa ni pula, dessert buah. Tu taruh apa, takkan letak. Mau lagi macam ni ha. Tu. Dengan buah pelam dia, anggur, macam-macam buah ada dia mix. Favorite kami buah pelam. Ha. And then dia ada bagi kuah, kuah susu. Tu nampak tu. Ni banyak ni. Melimpah usyoknya tengok. Lepas-lepas makan benda-benda pedas. Mana-mana bagi cuci muka. Bagi cuci muka pula dah. Bagi cuci mulut. Ha, macam tu cerita dia. So kita try. Gegak meja je omok. Memang sedap weh. Buah pelam semua mana-mana. Dia buah-buah mana-mana. So apa kena try. Kalau nak sama makan, video ni tak banyak-banyak sebab tak nak edit. So kalau apa nak order orang-orang yang, especially orang-orang yang lah kan, sebab dekat kan. Orang Kedah pun boleh ya, kalau nak order apa siapa yang balik kampung kan. Bolehlah singgah beli, nak beli buah tangan, nak singgah rumah adik-beradik, nak balik kampung. Singgah rumah, balik rumah tok ke apa, balik rumah mak ke, balik kampung apa singgah lah. Easy away guru masuk guang, lepas tu pi batu 22. Apa singgah dekat food station ni, memang terbaik. Macam-macam dia ada, macam-macam nak abang kata tu, bergede dia ada banyak, dia ada macam-macam lah. So apa boleh singgah, orang dia pun ramah-ramah. Eh lupa. Kepada hamba yang baru menonton video ni, baru main kat channel ni, jangan lupa tekan subscribe, like, share, komen, support. So terima kasih. Setakat tu jaga. Setakat tu saja. Okay, bye. Assalamualaikum. Jangan lupa beli tau. Sedap. Laksa thai dia pun padu. Nak sama makan. Bye.